Lek lu, jangan lupa like, share, dan subscribe. Selamat menonton! Hey guys, welcome back to AAT Channel. Kita nak pergi ke event Tasha dengan kawan-kawan dia. So sekarang kita dah on way pergi ke Bangsa. Ada reunion sekolah hari ni. Hari ni warna hitam ataupun putih. So dekat Amanda dia dah pakai putih hitam. Mami pun pakai hitam putih. Dia pun pakai hitam. Abang ke kakak? Oh, dia dapat peluang macam ni. Ada kawan-kawan yang dah lama tak jumpa gila. Dia dapat boleh makan sesama. Apa dapat share memori dulu-dulu yang teringat, yang diorang ingat ke kan? Baik-baik. Dah lama tak jumpa kawan-kawan sekolah. So saya berjaya kumpul-kumpul betul-betul korang ni untuk organize makan malam sama. So itulah kita enjoy moment together, okay? Atin berjaya tidurkan Amanda. Thank you, Atin. Happy birthday. Hello, hi. Happy birthday to all of you. Happy birthday, Lila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to us. Happy birthday to you. Sesi mengambil gambar. Konten kita pada kali ini. Jangan lupa like, share, subscribe and comment. Thank you for watching.